Alright, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera semua, selamat petang. Salam orang Jawa. Alhamdulillah hari ni hari Rabu petang. Sekarang ni dalam pukul 6.30 lah. Lebih kurang redup. Saya baru lepas saja ronda-ronda kebun dekat tepi. Dan hari ni saya tengah tengok saya punya tembikai susu. Sebab saya ada plan nak buat projek tembikai susu. Dan saya baru semai kat belakang ni. Boleh nampak bawah ni. Ni anak benih tembikai susu saya lah, yang berusia lebih kurang dalam seminggu. Tapi ada satu masalah dekat tembikai susu ni. Masalah apa? Jom tengok dulu. Okey, jadi inilah dia anak tembikai susu. Ni baru lebih kurang seminggu lah usia dia. Biji pun belum tercabut daripada daun. Tapi ada setengah yang sudah pun mengeluarkan true leaf lah. Ini yang kita panggil true leaf. Ini daun biasa je lah. Dan masalah yang saya hadapi sekarang adalah serangan serangga perosak daripada anak lah. Okey, nampak tak? Ini dia makan ulat. Yang ni pun dia makan ulat. Dan beberapa lah yang dimakan ulat. Sebab saya nak tanam tembikai susu ni dekat kebun saya. Jadi bukan secara komersial lah. Saya saja-saja nak tanam supaya hasilnya nanti dapatlah dikongsikan mungkin dengan jiran-jiran, dengan rakan-rakan. Jadi bukanlah berniat nak buat bisnes pun. Saja suka-suka. Sebab kebetulan ada kawan bagi benih kan. Jadi kita cubalah semai. Dan saya semai di medium kokopit. Dan Alhamdulillah benihnya yang saya semai ada 100 pokok, tapi hanya 80% lah yang hidup. Dia yang tak hidup nampak kosong-kosong. Tapi sekarang ni yang masalah yang saya nyatakan adalah serangan serangga. Ini mungkin ni bukan bukan ulat beluncas. Yang ni yang kita panggil sebagai leaf miner. Leaf miner ni adalah penggali daun. Okey. Boleh nampak tak dia ada bekas macam okey, nampak. Itulah yang kita panggil adalah leaf miner. Dan sama juga dengan yang ni. Dia leaf miner ni adalah penebuk daun. Okey, dan juga mungkin saya rasa serangan dia macam ladybird tau. Dia macam ladybugs, tapi dia berwarna oranye lah. Kalau ladybugs tu dia warna merah, kemudian ada bintik-bintik hitam. Yang ni dia jenis warna oranye. Tapi serangga ni memang macam tu. Bila kita cari dia tak jumpa. Tahu-tahu bila kita tengok pokok dah rosak. Okey. Tapi tak ada masalah sebab dia hanya makan daun yang ni lah. Dia hanya makan daun tepi ni. Selagi dia tidak menjejaskan dia punya true leaf ni, kita masih boleh menghindari dia lah. Okey, jadi baja serangga, racun serangga apa yang saya nak buat hari ni? Racun serangga yang saya nak buat hari ni agak rare sikit. Jarang orang buat. Tapi kita akan tengok keberkesanan dia. Okey, jom kita tengok racun serangga apa. Okey, racun serangga yang kita nak buat hari ni adalah secara homemade, bukan kita beli iaitu bahan yang memang senang sangat kita nak jumpa dekat kedai. Apa dia? Tada. Okey. Apa dia? Inilah dia. Tembakau. Tembakau ni biasa atuk-atuk kita kan. Orang kampung, orang-orang tua tu selalu buat gulung, rokok gulung kan, rokok gulung nipah. Orang Jawa panggil lenteng. Dan juga dengan cengkeh. Okey, jadi dua bahan ni yang kita akan gunakan sebagai racun serangga. Okey, dua bahan ni telah pun diakui sangat berkesan untuk menghindari pokok daripada terkena serangan serangga perosak dan juga hama. Walau bagaimanapun ianya tidak diamalkan oleh petani-petani sekarang sebab kos dia agak mahal lah. Okey, jika untuk pertanian skala besar agak mahal lah menggunakan racun serangga daripada tembakau ni. Sebab satu bekas ni pun tembakau ni RM3. Cengkeh ni pun banyak ni dah RM2 dah. Jadi agak mahal. Okay, jadi tapi sebab saya tidak suka menggunakan racun serangga kimia, saya suka menggunakan racun serangga organik. Sebab pokok yang saya nak makan sendiri atau kita nak bagi orang, lebih baik menggunakan racun serangga organik ya. Okey, jadi sebenarnya banyak sebenarnya racun serangga organik yang kita boleh buat, iaitu antaranya adalah racun serangga daripada air semburan bawang putih ya. Itu bawang putih kita blender, kemudian kita sembur pada pokok, dan kemudian kita ada semburan air semburan cili dan juga daun semambu. Okey. Tapi nak tahu tak kenapa banyak jenis racun serangga yang berada di pasaran? Okey.
Kerana sebab serangga ni pada satu tahap dia akan imun terhadap sesuatu racun serangga itulah. Maksud saya macam ni. Jika pada musim ni kita gunakan racun serangga daripada semburan air bawang putih, kita dah guna racun serangga tu lama, memang berkesan, serangga pun tak datang. Tapi sehingga satu masa serangga sudah mula imun dengan air semburan bawang putih tu. Jadi waktu itu kita perlu tukar ke racun serangga yang lain lah. Mungkin kita akan tukar kepada racun serangga air semburan cili. Okey, bila kita dah lama menggunakan racun serangga cili dan memang bagus, kemudian satu masa serangga akan kembali menyerang pokok tersebut. Okey, jadi kita perlu tukar lagi racun serangga. Jadi kita tidak boleh menggunakan satu-satu racun serangga untuk selama-lamanya. Okey, itu adalah rahsia pertanian yang ramai orang tak tahu. Ramai orang menggunakan racun serangga macam ni, kemudian dia mengadu, yang ni tak berkesan lah, serangga tetap datang, pokok tetap rosak. Sebenarnya ia bergantung pada serangga yang berada di kawasan anda. Cuba setiap satu racun serangga, berlainan racun serangga. Itu jika kita sembang pasal organik. Bila kita sembang pasal racun serangga kimia pula, dia ada kelas-kelas tersendiri, iaitu kelas 1, kelas 2 dan kelas 3. Kelas 1 kurang kuat, kelas 2 adalah racun serangga yang kuat, yang ketiga dan memang yang paling kuat. Okey, baik, yang itu saya akan ulas di hari lain lah. Jadi untuk kes saya hari ini, kerana saya sebelum ni saya telah menggunakan cuka kayu. Dah lama saya guna cuka kayu, tetapi cuka kayu tidak lagi berkesan. Sebab walaupun saya sembur cuka kayu pada pokok-pokok yang saya semai dan yang saya tanam, serangga masih berleluasa menyerang daun-daun. Jadi sekarang saya ingin mencuba air rendaman tembakau dan juga cengkeh. Jadi macam ni kita nak buat racun serangga ni. Okey, jom tengok. Okey, jadi benda pertama sekali yang kita kena ada adalah dapur lah. Okey, kemudian kita ada periuk dan kita akan isi air. Okey, jadi tembakau kuantiti ni, kuantiti yang saya sering gunakan, yang saya belajar daripada sifu-sifu otai-otai vertigasi yang saya kenal. Kuantiti dia adalah cukup sebanyak satu paket ni lebih kurang berapa gram ni? 14 gram. Kita hanya perlu ambil setengah paket. Jadi kurang lebih 7 gram sahaja. Jadi 7 gram tembakau direbus dengan air sebanyak 200 mililiter. Jadi inilah air sebanyak 200 ml. Yang bekas periuk ni memang 200 ml. Saya telah pun sukat lah. Okey, jadi kita akan rebus tembakau sebanyak 7 gram ke dalam air yang telah dididihkan. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Rebus dulu Alright. Okey, jadi sekarang air sudah pun mendidih. Okey, selepas air mendidih, kita akan masukkanlah ini tembakau yang saya sudah keluarkan, kurang lebih setengah paket ni. Ini jika ditimbang beratnya adalah lebih kurang 7 gram ya. Okey, baik. Jadi saya akan masukkan dalam tu dan juga kita ambil cengkeh dalam 5 biji sahaja. Tak perlu banyak-banyak. Sebenarnya kalau tak ada cengkeh ni pun tak apa, tapi sebab saya nak buat sesedap rasa gitu. Tak ada masalah. Jadi orang cakap cengkeh ni tak perlu pun tak apa, tapi kita boleh try lah. Saya letak je 5 biji. Okey. Dan kemudian kita akan gaulkan dia lah. Jadi kita akan rebus dia. Kita tak payah lama, sebab benda ni kita tembakau ni dia dah memang, kalau kita masukkan air macam tu je pun dah boleh guna sebenarnya. Tapi kalau nak cepat, kita rebus lah. Kalau korang malas nak rebus, hanya rendam semalaman saja sudah memadai. Jadi cukup sehingga air dia sudah berwarna gelap macam tu, dan tembakau ni pun dah boleh lembik, sudah boleh dimatikan lah. Okey. Okey, kemudian kita tunggu sehingga sejuk, dan lepas tu kita akan masukkan dalam penyembur dan kita akan sembur pada pokok. Alright. Okey, inilah dia racun serangga yang telah pun siap ya. Okey, jadi sekarang ni kuantiti yang kita nak gunakan tu berapa? Tengok berasak-rasak lagi, panas. Okey, jadi kuantiti yang kita nak gunakan berapa? Okey, kuantiti yang saya selalu gunakan adalah lebih kurang 20 ml dibancuh dengan 500 ml air biasa.
Air biasa yang saya masukkan ni terpulang, sama ada nak gunakan air paip, air tangki ataupun air tadahan hujan, tiada masalah. Jadi sekarang saya tak ada penyukat untuk kira sama ada berapa ml. Jadi saya hanya akan agak-agak lah untuk 20 ml. Sebab saya dah biasa. Jadi saya rasa saya boleh agak-agak je, lebih kurang 20 ml tu macam mana. Kalau korang yang tak biasa tu, minta gunakan penyukat lah. Okey, jadi ini adalah kurang lebih lah saya rasa dalam 20 ml. Saya main agak-agak je ni tau. Korang kalau nak lebih yakin, bolehlah guna ukur betul-betul kan berapa ml. Okey, jadi kita masukkan dalam botol ni lah. Okey, jadi tak perlu banyak pun, sebenarnya sikit ni je. Kemudian kita akan campurkan dengan air biasa. Okey, okey, tada, inilah dia air bancuhan racun serangga kita daripada tembakau. Okey, sebenarnya bau dia agak sedap saya suka pula dengan bau dia. Tak tahulah, terpulanglah korang. Okey, so bila kita dah dapat macam ni, sedia untuk disembur pada tanaman lah. Jadi waktu yang paling sesuai untuk menyembur racun serangga adalah pada lewat petang, waktu-waktu hampir maghrib. Okey, saya tidak menggalakkan sembur pada waktu pagi, kerana apabila racun serangga bereaksi dengan cahaya matahari yang panas, ia akan menyebabkan daun pokok luka, ia apa orang panggil, melecur, dan kemungkinan akan terbakar. Jadi yang paling disuggest adalah lewat petang, kerana serangga akan aktif merosakkan daun dan tanaman pada waktu malam. Baik, okey, sekarang kita sembur. Okey, ini racun serangga kita sembur. Bismillahirrahmanirrahim. Mudah-mudahan serangga dia tak datang lah. Mudah-mudahan serangga bencilah dengan bau dia ni. Okey, sembur keseluruhannya lah dengan tanah-tanah, dengan media dia sekali. Dan sebab media tanaman ni biasa serangga akan menyurut kat dalam, siput-siput kecil itu semua. Okey, okey, sudah pun selesai. Jadi dekat sini pun saya akan sembur jugalah dekat medium. Ini adalah biji durian, saya semai biji durian. Yang tu pokok mata kucing. Saya saja semai. Saya jenis suka semai. Kemudian saya akan simpan kat polybag. Nanti kawan-kawan datang melawat rumah, jiran-jiran, saudara mara, dia orang akan ambil lah, bawa balik untuk tanam kat rumah dia orang. Saya memang saja suka. Itu adalah hobi saya lah. Sebab tu saya suka tanam buah-buah macam ni. Jadi bila orang datang rumah melawat, saya akan bagilah. Kalau dia tembikan susu ni berhasil, bagi. InsyaAllah kalau berjaya membuahkan hasil, saya akan panggil jugalah subscriber yang berdekatan dengan rumah saya, untuk petik sendiri satu hari nantilah. Mudah-mudahan berhasil. Baik, kalau korang suka dengan channel saya, jangan lupa subscribe, like, share dan komen, dan terus menyokong channel saya supaya lebih berkembang. InsyaAllah satu hari nanti kita akan berjumpa. Teringin juga nak jumpa subscriber yang berdekatan ni. Okey, Assalamualaikum, jumpa lagi next video. Terbaik.